أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اللهم اشرح لنا صدورنا وحسن اخلاقنا ويسر لنا امورنا اللهم ارزقنا الفهم والعلم والحكمه والعقل برحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين اما بعد Yang dimuliakan dan dihormati pengurusi surau, tuan-tuan imam, tuan-tuan guru, para ahli ilmu, seluruh jawatan kuasa surau Yang saya hormati dan semuliakan tuan-tuan, puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala sekalian Alhamdulillah seperti biasa kita teruskan lagi pada malam ni Pembacaan kitab Haqa'iq Tasawuf. Cuma kita rujuk kepada bab berkaitan dengan zikir Malam ni kita teruskan muka surat apa-apa ya 186. Okay. Baik, muka surat 186 Muka surat 186 ni Sambungan daripada Adab-adab Berzikir, betul ya? Situ ya? baik adab berzikir adab sebelum adab semasa adab selepas berzikir dan setiap adab itu ada dua bahagian adab sebelum berzikir ada adab zahir dan ada adab batin adab semasa berzikir juga adab zahir dan adab batin dan hari ini kita sambung kepada adab yang ketiga dah iaitu adab selepas berzikir. Ha, iaitu adab zahir. Muka 184 di situ dia punya perbahasan dia dan kita sekarang berada pada muka 186. Ha ya jadi bermaksud kita membahaskan satu perkara Berkait dengan nota kaki tu ya. Ya. 203 Hmm. 203 Tak apalah lagi cepat khatam ni. Ah ha, betul ha? lah. <laughs> Okey tu selesai <salah laughs> saya rasa dah bahas dulu. Hmm. Tapi saya tak ada masalah tuan-tuan tu, ni nak baca mana-mana muka surat pun boleh. Muka surat akhir pun boleh. <laughs> Insya-Allah. Ha, kitab ni dah banyak kali dah khatam. Baik muka surat 203 tu bagi ahli tariq ahli tariq ataupun ahli tariqah yaitu orang-orang yang okey ya orang-orang yang ingin beramal dengan ilmu tasawuf secara praktikal itu tariq cuma kadang-kadang di dalam masyarakat kita ni kita melihat tariqah itu ada satu kumpulan atau satu golongan sebenarnya tariqah itu adalah Orang yang beramal dengan ilmu tasawuf Bagaimana nak beramal dengan ilmu tasawuf Mesti Berada dalam Ataupun mesti mengambil kira Berkait dengan tariqah Apa makna tariqah? Tariqah ni ialah jalan praktikal kepada ilmu tasawuf ha, Ni tuan-tuan ni Tariq tu jalan Pemboleh terjemah Tariq adalah keedah praktikal Pemboleh terjemah Baik, bagi ahli tariq Melazimi zikir merupakan salah satu daripada rukun usul kepada Allah. Ya, rukun untuk sampai dalam perjalanan kita mengenal Allah. Itu usul. Baik, zikir terbahagi kepada tiga peringkat. Yang pertama, zikir awam. Iaitu dengan lidah atau dengan lisan. Kalau saya dengan tuan-tuan, kita berzikir secara ataupun dengan lidah atau dengan lisan. Yang ini dikira kita berada pada tahap zikir orang awam. Hati Hati tu tak tak tahu ke mana tuan-tuan ni. -tuan, kadang-kadang dia ingat apa yang dia berzikir, kadang-kadang dia lupa. Yang kedua, zikir khawas. Khawas ni zikir khusus. Iaitu bila mana kita sudah mula berzikir dengan hati dan lisannya sekali. Tidak lalai, hati kita tak lalai. Yang ketiga ialah zikir khawasul khawas. ya zikir yang lebih khusus. Iaitu dengan fana dari zikir. Ketika apa makna fana dari zikir? Dia mula hilang daripada zikir. Ketika mereka yang diingati sehingga dalam semua keadaan mereka hanya syuhud, mereka hanya menyaksikan pada al-Haq, pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik, saya sebut begini mudah Tuan-tuan sekalian. Apa makna zikir? Zikir ni kita sebut. Apakah yang kita nak kena sebut? Sebut kalimah-kalimah zikir. Hmm. Apa makna zikir kita ingat dengan kalimah-kalimah itu. Baik, apa yang kita nak ingat sebenarnya? Yang sebenarnya kita nak ingatnya Allah. Zikir tu adalah perantara untuk kita ingat Allah. Kita sebut subhanallah. Sebenarnya subhanallah tu yang penting di sebalik subhanallah tu ialah ingat Allah. Siapa Allah? Tuhan yang maha suci. Allahu akbar itu kalimah zikir. Sebenarnya bukan nak sebut oh, Allah Akbar Allah Akbar ialah membesarkan Allah. Maka sebutlah Allah Akbar. Maka bila mana tuan-tuan sudah sebati dengan zikir itu, akhirnya zikir itu dia dia hilang. Dia sudah hilang. Kenapa? Kerana zikir itu hanya perantara. Yang nak sebenarnya hasil daripada zikir itu ialah kita mengenal Allah, kita dekat dengan Allah. Ha, saya, pernah sebut contoh kita nak kahwin dengan seorang perempuan. Perempuan tu nama apa? Ha, dulu saya pernah sebut nama Zainab. Minta maaf lah kalau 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 yang belakang tu ada yang nama Zainab ya. Sebab syekh saya ni contoh dia Zainab. Ha tu mudah mudah tuan-tuan kalau kita ada syekh, syekh cakap Zainab, Zainab lah kita. Nanti kalau kita cakap lain nama dia, isteri kita pun ah ni nama siapa pula ni. Ha payah tuan-tuan sekalian. Ha, tu syih kita syih sebut Zainab Masa kita... Apakah perantara kita nak kahwin dengan Zainab tu? Salah satunya ialah berlakunya pertunangan. Berlakunya interaksi dengan telefon, dengan mesej. Dan bagaimana berlakunya? Salah satunya ialah kita selalu dah sebut nama dia. Sebut nama. Kalau orang tanya pun kita akan cakap, bukan bertunang baru ni. Dengan siapa bertunang tu ya? Zainab. Ha. Kemudian orang tanya, bakal isteri tu siapa? Zainab. Ha sebut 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 sebut. Sebenarnya Zainab tu nama dia. Betul tuan ya? Mana Zainab yang sebenarnya? Zainab yang sebenarnya duduk kat rumah dia tu, kat rumah dengan mak dengan ayah dia tu. Ha. tapi oleh kerana kadang-kala kita dah mungkin Tuan-tuan pernah pegang tasbih? Zikir Zainab Zainab, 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 Zainab. Satu kali satu hari pagi, petang. Pernah? Tak pernah ya? Ha, tu tak cukup cinta lah tu. Tapi bila mana dah mula akad nikah, dah berkahwin dengan dia, dah sah duduk dengan dia, satu sebumbung, sebilik, nama Zainab itu sudah tidak ada. Betul ya? Sudah fana. Sudah hilang. Ha. Betul? Dia nama apa pula? Ayang ke baby pula? <laughs> dia jadi lain. Ha, sebenarnya yang kita nak bukan nama dia tu. Diri dia. Ini ibarat. Jadi bila mana kita berzikir sama juga. Kita berzikir subhanallah, subhanallah, la ilaha, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sampai satu ketika kita lenyap dalam zikir itu. Kerana apa? Kerana hati kita sudah mesyahadah. Hati kita sudah menyaksikan terhadap apa yang kita sudah yang kita ingati, yang kita zikir. Sehingga dalam semua keadaan semua keadaan mereka iaitu orang yang berzikir tadi yang sudah sampai kepada tahap yang ketiga tadi syuhud iaitu berada dalam keadaan menyaksikan Allah Subhanahu Wa Taala kebesarannya keagungannya kehebatannya kebijaksanaannya kelembutannya keprihatinannya kemurahannya ke segala-galanya. Hmm. Dia susah juga tu atau kita nak cakap apa ya? Macam Sayyidina Bilal bin Rabbah. Bilal bin Rabbah ni dia dipukul, diseksa, dijemur di tengah panas. Dia letak batu di atas dada. Dia tuan, tuan dia panah ni sehingga boleh sesak nafas. Kepanasan. Dia apa? Stroke haba ke apa? Macam-macamlah tuan-tuan sekalian. Tapi keluar daripada diri Kata-kata dia ahad, ahad, ahad Dia tak keluar adu sakitnya Tolonglah aku, janganlah buat macam ni Kenapa? Kerana benda tu tak ada dah dalam, Walaupun dalam kesakitan itu Dia tak nampak kesakitan Walaupun dalam kesakitan dia tak nampak Dia tak rasa kesakitan itu Kenapa? Kerana yang dalam diri dia Hakikat diri dia, dia sudah bertuhankan Tuhan yang esa Dan dia tenggelam dalam keesaan Tuhan itu Sehingga keluar daripada perkataannya Tidak ada lain Niaga orang panggil orang yang tenggelam di dalam keesaan Allah. Yang berkuasa hanya Allah. Yang mematikan hanya Allah. Yang menghidupkan hanya Allah. Buatlah apa sahaja terhadap diri dia. Selagi mana Allah tidak mematikan, dia tidak akan matikan. Hanya Allah, hanya Allah. Maka dia tenggelam dalam keesaan Allah. Maka keluar patah-patah perkataan ahad, ahad, ahad. Ah, ha, gitulah tuan-tuan. Tapi yang ni, ni payah kita nak cerita. Kecuali tuan-tuan tahap kepada satu tahap ni satu peringkat pada satu peringkat sehingga tuan-tuan sendiri berada dalam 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 perkara tersebut. Sebab benda ni adalah rasa. Ya bila mana rasa ni orang yang pernah merasai maka dia tahu. Ha okey tuan-tuan sekalian ya. Macam cerita pasal susah lah. Ke okay, cerita pasal susah. Orang tak pernah pernah rasa susah, dia boleh cerita pasal susah tapi dia tak tak faham erti hakikat susah. Ha gitulah tuan-tuan sekalian. Ha, macam saya cerita pada tuan-tuan. Mungkin kalau saya pernah susah, saya cerita pada tuan-tuan. Tuan-tuan pula ada yang ha, yang pernah susah tu akan faham. Yang tak pernah susah dia tak faham. Ha, Sama lah cerita berkaitan dengan zikir kepada Allah. Ya kalau tuan-tuan melalui satu tahap yang pernah tenggelam. Fana nama dia. Lebur. Ya dalam keagungan kebesaran Tuhan. Ha, maka ketika itu. Ha, tapi wala bagaimana pun tak apalah kita belajarlah. Bagaimana tahap zikir. Ha, inilah peringkat zikir. Kalau tak sampai lagi, kalau tak merasai lagi, maka berusaha lah sehingga sampai ke tahap itu. Ha, cuma nak sampai ke tahap khawasul khawas ni, dikena ada murabbi mursyid yang bimbing kerohanian kita. Susah sikit kalau kita nak berjalan sendirian. Kecuali Allah izinkan kita berjalan sendirian dan Allah yang membimbing kita. Yang namanya majzub dan sebagainya. Yang kita bincang sebelum daripada ini. Baik, mereka berkata tiada sesuatu yang lebih tiada sesuatu yang lebih memberi manfaat bagi seorang yang bermusafir menuju ilahi ia kita sekarang sedang sedang musafir dalam sebuah perjalanan yang jauh iaitu bermusafir menuju menuju Allah ya maka dikatakan tiada sesuatu yang lebih memberi manfaat bagi seorang yang bermusafir menuju ilahi berbanding zikir mufrad yang lahir dari kalbu yang terputus dari noda akhyar ya sesuatu yang melalaikan tuan-tuan ada satu bab yang kita belajar sebelum daripada ini hukum zikir mufrad Ingat lagi kan? Zikir dengan kalimah yang nama Allah yang tunggal. Allah, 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 Allah. Cuma syekh saya diajar zikir dengan mat. Enam harakat. Ya. Allah. Supaya lama kelamaan dengan izin Allah kita tenggelam dalam nama itu. Ha. Payah juga tuan-tuan sekalian ya. Benda ni boleh bicara tak apalah kita bicara dululah. Ya moga-moga Allah bagi rezeki pada kita seorang murabi mursyid dan kita melalui perjalanan apa yang telah dilaluinya dia bimbing kita. Moga-moga tempat -moga. tu tuan-tuan kena doa. Solat hajat pun boleh, doa pun doa supaya Allah hantar kepada kita seorang murabi yang mursyid yang kita melalui perjalanan ini. Dia panggil perjalanan ke macam nak nak, nak panjat gunung lah Tapi semua perkara saya tengok dalam kehidupan dunia ni. Dia ada coach. Coach ke nama dia? Ha, jurulatih. Coach, apa lagi nama dia? Mentor ke apa? Ha, pembimbing. Penyelia. Apa lagi? Macam-macam nama. Facilitator lah, macam-macam lah tuan-tuan nama dia. Untuk menjadi, dia nak guide kita tu. Untuk pandu kita dalam perjalanan yang tertentu. Ha, Okey lah tuan-tuan ya. Nama Sifu. Itu ha, dalam bidang apa tu kalau Sifu tu? Kungfu ke apa? <laughs> Macam-macam tuan-tuan. Jadi samalah dalam bak ni pun. Jadi sebagaimana bak lain kita tak boleh nafikan memang begitulah keadaannya. Tak akan mampu seorang itu menjadi pakar dalam bidang apa pun kecuali dia dia ada seorang guru. Mesti dia ada guru dia. Ya. Jarang orang tiba-tiba jadi jadi pemain bola sepak profesional tak ada coach, tak ada tak ada jurulatih. Dia tiba-tiba keluar jadi Ronaldo ke tuan-tuan. Ha, dia tak jadi, dia tak jadi. Mesti ada guru dia tu. Samalah dalam bidang ini pun. Okeylah tuan-tuan ya. Allahumma salli ala sayidina Muhammad tapi ada satu perkara yang lebih memberi manfaat dalam bab berzikir ni ialah zikir mufrad dia cepat memberi kesan sebab apa tuan-tuan zikir mufrad itu iaitu zikir dengan kalimah Allah dia panggil ismu zat ismu zat apa makna ismu zat kita sudah menyebut nama kepada zat Allah pada zat itu ada sifatnya pada zat itu ada perbuatannya pada zat itu ada kesempurnaan segala-galanya di situ cepat. Walaupun di sana ada pandangan-pandangan yang berbeza. Ya, ada kata zikir ni kena zikir nafi isbat. Ah, silakan tuan. Zikir nafi isbat. Apa makna nafi isbat? La ilaha illallah. La ilah. Ada pihak mengatakan zikir la ilaha illallah ni zikir orang awam. Kerana orang awam perlu menafikan dulu tiada Tuhan melainkan Allah. Barulah mengisbatkan adanya Allah. Kalau kita tak nafi tidak ada Tuhan melainkan Allah, adakah ada Tuhan? Tidak ada juga. Adakah perlu kita kata tiada Tuhan malaikan Allah Tiada Tuhan malaikan Allah Tiada Tuhan Adakah kita kena nafi dulu Contoh saya bawa contoh begini tuan-tuan Apa dalil wujudnya alam ini Tak tak Apa dalil wujudnya Orang awam akan jawab Dalil wujudnya Allah Wujudnya alam ini Betul ya yang kita belajar Baik kalau kita tanya soalan kedua Kalau alam ni tak ada Maka Allah bagaimana Allah wujud tak? Kalau alam ni tak ada. Allah ada tak? Ada. Betul tuan? Ha, jadi kalau sekadar kita kata Allah wujud, Allah wujud. Mana bukti Allah tu wujud? Wujudnya alam ini. Kalau alam ni tak wujud, tak adalah bukti Allah tu ada. Tak ada Allah tu wujud walaupun tak tidak wujud segala-gala yang wujud ini. Sebab tu kalau kita belajar dalam matan akidah tahawiyah, Imam Abu Ja'far At-Tahawi rahimah antara matan akidah yang terawal 321 tak silap atau tak sesakan ditulis matan itu ya kata tak silap saya dia kata Allah Taala ni dinamakan pencipta bukan kerana dia mencipta kalau dia tidak mencipta satu benda pun dia tetap Tuhan Maha Pencipta kerana dia adalah berkemampuan untuk mencipta dia Tuhan yang memberi rezeki kalaulah Allah tak bagi satu rezeki pun pada kita dia tetap Tuhan Ar-Razzaq dia adalah Tuhan yang mematikan. Kalaulah dia tidak mematikan satu benda pun. Semua dia hidupkan daripada awal dulu sampai hari ini semua hidup. Tak ada satu pun yang mati. Dia adalah Tuhan yang mematikan. Ha. Begitu juga. Begitu juga dalam bab ni tuan-tuan sekalian. Adakah kita perlu menafikan Allah itu? Ha. Tapi, wala bagaimanapun, untuk kita orang awam sebagai suatu permulaan dalam kita mengenal Allah, takut-takut kita awal-awal lagi berada dalam syirik kepada Allah, Akhir sekali kita menafikan segala yang kita tengok tu. Yang berdiri, yang duduk. Apa lagi? Yang baring ada. Oh, yang baring, yang kaki tiga, yang tangan empat. Yang kepala berapa tu? Bimbang-bimbang ha. ada orang awam mengatakan itu juga Tuhan. Maka, La ilaha illallah. Sebab tu dalam surah Al-Asama. Surah, surah Al-Ikhlas. Kul katakanlah wahai Nabi Muhammad. Bagi tahu. Kul ni katakanlah. Bagi tahulah. Fi'il amar. Kata kerja perintah dari Allah. Berbicara lah. Apa yang kena bicara? Kata apa yang kena sebut? Allahu Ahad. Allah adalah Esa. Sebut Allah. Kul Allah. Sebut Allah. Ha, maknanya, sebab tu dalam bab berbicara ni. Uh, kalau kita belajar. Allah minta maaf. Kul huwa Allah. Katakanlah Dia adalah Allah Ahad Tuhan yang Esau Kalau dia di situ ada tiga tahap pemahaman Bagi orang yang sudah makamnya tinggi pada pemahamannya Kadang-kadang susah juga kita nak cakap tau-tau sekarang Dia faham orang ni berbeza Ada orang yang cepat faham Ada orang yang lambat faham Ada orang dia cepat faham dan fahamnya mendalam Ada juga Maka bagi orang yang makam dia tinggi Sudah cukup dengan kul huwa Katakanlah dia Tuan-tuan baca dalam tafsir-tafsir Bagaimana ulama' meletakkan tahap-tahap orang Ada orang ni huwa Sudah tahu di itu adalah Allah Tapi ada tahap yang rendah sikit Kul huwa Allah ha. Hmm. Ada tahap yang rendah sikit lagi Kul huwa Allahu ahad hmm. Itulah tuan-tuan sekalian ya. Katakanlah Allah itu esok. Ada orang, kalau sebut Allah, dia dah tahu. Tiada itulah yang yang Tuhan yang Esa. Tak perlu sebut Esa pun, dia dah tahu dah. Tuhan itu adalah Esa. Mana boleh Tuhan itu berbilang-bilang? Boleh Tuhan ya? Ha. Dan Allah ni, kalau sebut huwa, dia sudah tahu dah. Dia adalah Allah. Kerana semua ni pasal dirinya. Pasal dia. Betul Tuhan ya? Sebab tu, inna lillah wa inna ilaihi. Kepadanya, kepada dia. Banyak Allah guna dia. Okeylah tuan-tuan sekalian ada ada soalan kan ni kalau-kalau ada okey malam ni ya kau rasa susah sikit ha, tak susah tuan-tuan berzikir aja ya <gul -tuan> Allah baik sesungguhnya telah warib yang telah tetap tentang hakikat dan kesan zikir serta tajallinya ha, telah warib tu telah datang kepada kita suatu berita yang tentang hakikat dan kesan zikir serta tajalinya sesuatu yang terjelma terzahir tidak difahami kecuali ahli zauq ha, dan benda-benda begini ni kalau kita cerita susah sikit untuk orang faham kecuali orang itu sudah menjadi ahli zauq orang yang sudah merasai dengan hati dia macam saya sebut tadilah tuan-tuan kiasan bahasa dia berbicara soal sakit orang yang pernah sakit dia faham tentang sakit sakit apa orang yang pernah sakit jantung dia tahulah sakit tu sakit jantung kita ni tak pernah sakit tak cerita banyaklah tuan-tuan saya pernah saya pernah cakap ada seorang lelaki tu dia cakap, saya ustaz saya pernah rasa sakit nak bersalin Oh, ustaz pernah rasa sakit perut nak bersalin. Saya rasa, mana ada saya saya rasa pernah. Saya pernah rasa ustaz. Ah ha, tuan-tuan agak-agak boleh terima tak tu? <laughs> saya kata ya ke tuan? Betul ustaz. Betul, saya pernah rasa. Dan saya pernah tanya isteri saya, saya cerita-cerita, isteri kata, ah ha, isteri kata, ha, betul lah, sakit macam betul lah. Tak sama tuan-tuan, cerita dengan kecuali dia pernah melahirkan. Ha, pernah ke? Mana ada tak pernah, tak mana tak, tak tak boleh. Ha tu yang disebut sukar untuk difahami kecuali ahli zauq orang yang merasai. Baik berkata Imam Junid, yang arif billah al-Imam Junid rahimahullahu taala, orang yang berzikir dengan isim Allah. Isim tu nama, Allah tu Allah. Ia hilang dari dirinya Berhubung dengan Rabnya Dengan sentiasa menunaikan hak-haknya Dan memandang Allah dengan tahatinya ha, Dengan musyahadah, dengan pandangan hati Apa makna pandangan hati? Rasa Cahaya musyahadah telah di, telah meleburkan sifat basyariahnya Kalau tuan-tuan ada kitab Basyariah ni sifat kemanusiaannya ha, Ni tuan-tuan ya Cahaya musyahadah telah meleburkan sifat basyariah Ni bahasa-bahasa kiasan tuan-tuan kita nak cakap dalam bahasa bagaimana, ya? Kadang-kadang... Kala... Kita nak cakap macam mana, tuan-tuan? Seorang ibu lah. Seorang ibu ni kerana terlalu sayang pada anak dia. Kadang-kadang satu hari dia tak makan pun tak apa. Dia tak ingat dia tak makan lagi. Ya? Duk sibuk dengan anak, jaga anak, bagi makan anak, mandikan anak, duk besarkan anak. Akhir-akhir akhir sekali... You ni dah makan ke belum? Dia pun termenung. Ya, aku dah makan. Rasa tak lagi. Eh, dah petang dah ni. Ha, tu orang, orang panggil apa tu tuan-tuan? Masa orang bercinta juga. Ya, daripada pagi duk sibuk dengan yang dicintainya itu. Tahu-tahu dah tengah hari dah. Mandi pun belum lagi. Bahkan ni belum. Kenapa? Duk sibuk. Lupa diri dia. Tuan-tuan pernah jadi macam tu? Ha? Lupa, lupa diri. Ni dia panggil fana. Lebur diri dia, lupa diri dia. Kenapa? Kerana dia sedang mengiati sesuatu yang lebih indah. Lebih mengembirakannya. Lebih menenangkannya. Lupa. Kalau boleh saya dengan Allah macam tu. Dengan Allah macam tu lah. Duk sibuk baca Quran. Tahu-tahu dah tengah hari dah tuan-tuan. Eh daripada duha tadi lagi. Sampai tengah hari. Akhir sekali isteri kata dah, dah eh, eh tadi tadi saya letak air tadi dengan roti bakar tadi, you dah minum dah? Eh ya ke ada ke? Ha oh, tengok tuan-tuan. Macam kita mula kahwin dululah, dok sibuk bergurau dengan isteri, pak mentua lalu tak perasan. Ha, pernah macam tu ke tak pernah juga? <laughs> Ini ni tuan-tuan perkara ber kiasan-kiasan bahasa yang kita hilang diri kita kerana kita fokus kepada sesuatu yang lebih besar lebih. Apatah lagi dengan Allah. Ha, sama lah yang seorang seorang sama lah Saidina Ali tu. Ya dia solat, dicabut panah pada kaki dia. Dia tak sedar. Seorang ulama duk sembahyang tengah-tengah mimbar, mimbar, bukan mimbar apa ni? Apa kat atas tu? Kubah, kubah. Orang lain bertiap-tiap keluar dalam kitab yang kita nasihat diniah wal wasaiman. Orang lain semua bertiap-tiap keluar tu tu keluar dia duduk sembahyang situ kemudian lepas pada dia bagi salam orang pun datang kenapa tuan tak keluar kubah nak jatuh dia kata ya ke kubah nak jatuh ha kerana dia sudah seronok dengan sembahyang dia ha macam mana tuan-tuan puan-puan pernah berzikir la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah tahu-tahu pukul 4 pagi dah mula lepas isyak tadi pernah kau pukul empat tu menguap tidur apa semua dah. Ha, subhanallah. Jangan tuan-tuan. Kalau tuan-tuan nak cuba tuan-tuan buat begini sekali. Tuan-tuan buat begini. Tuan-tuan zikir la ilaha illallah ataupun subhanallah ataupun alhamdulillah tuan-tuan zikir. Tuan-tuan rasa nak berhenti jangan berhenti. Rasa nak berhenti jangan berhenti. Lama-lama ha, dia akan zauk. Dia rasa sedap, dia rasa sedap, dia rasa sedap, dia rasa sedap. Tapi bila mana tuan-tuan mula dah rasa tak nak berhenti, ha, masa tu kena berhenti. Sebab kan tidak bahaya. Ha, bahaya. Bukan bahaya apa tuan-tuan bahaya takut tuan-tuan fana jadi wali cepat sangat tak boleh juga. Guru saya cakap gitu. Kalau tuan-tuan dia, dia makin sedap. Tapi masa nak berhenti jangan berhenti. Masa rasa nak berhenti jangan berhenti. Masa nak berhenti jangan berhenti. Masa rasa tak nak dah dia akan rasa sampai satu tahap. Oh subhanallah dia tak nak tuan-tuan. Dia tak nak berhenti. La ilaha illallah. Dia tak nak berhenti. Dia tak nak tidur, dia tak nak makan. Masa tuan-tuan kena berhenti segera. Takut tuan-tuan tak boleh nak kawan. Sebab tu nak kena ada murabbi. Sebab tu masa kita suluk tu, kita masuk suluk atau kita masuk khalwah tu. Tiga hari, tiga malam tu, tu sebut Allah, Allah, Allah tu tiga hari, tiga malam. Dia mengantuk dan penat. Tapi bila mana kita tidur, kita kunci jam, kita agak-agak, Ya Allah terletihnya, Ya Allah mengantuk. Tak tahu tuan -ta. bila mana kita zikir, dia jadi mengantuk, penat. Tak tahu, tak, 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 boleh nak cakap. Akhir sekali kita kuncilah jam, aku nak tidur 30 minit aja. Kita kunci, kita pun tidur. Bila mana kita tidur tuan-tuan sekarang kita rasa subhanallah, rasa macam dah 2 jam atau 3 jam kita tidur. Kita bangun rasa segar, tengok-tengok jam baru 2 minit atau 3 minit. Ha. Dia jadi tak nak tidur dah. Dia jadi diri kita, diri dalam kita tu tidur tapi dia tidur dalam tempoh masa yang yang terlalu singkat. Kenapa? Dia tak boleh nak tidur, dia, dia nak bangun dah, dia, dia nak bangun. Zikir lagi, Allah, 3 hari 3 malam tuan-tuan. Zikir. Tapi lepas tiga hari tiga malam tu seronoklah. Ya, rupa-rupanya setiap tiang-tiang ni ada tulisan, ada ada kalimah Allah, Allah, Allah ni. Allah, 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 Allah. Ni kapek-kapek ni Allah, Allah. Mereka ni berzikir tuan-tuan, bertasbih. Dia begini. Kaedah kita ni, bila mana kita bercakap, kan perkataan yang kita bercakap tu kan dia berada di di udara. Dipanggil gelombang-gelombang bunyi ke apa? Gelombang suara. Yang radio, radio kesan dengan frekuensi-frekuensi tu. Betul ke kan ni tuan-tuan? Saya tak tahu yang ni ni. Saya cakap aja ni. Ni kita kita pusing radio radio zaman lama lah tuan-tuan. Zaman dulu tuan-tuan ingat lagi radio zaman dulu. Dia tak ada touch macam ni. Uh, tekan dia cari sendiri channel tak ada kita pusing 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 pusing. 91.5. Kan keluar suara radio Aikim. Suara tu dari mana? Suara tu di konti tu. No. Habis dia datang dalam ni kat sekarkan wireless semua sekali. Keluar di telefon kita tu. Pusing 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 96 berapa? Poin 7 radio apa sina tahu Radio sina eh keluar suara saleh yakub subhanallah saleh yakub duduk kat mana tak ada gelombang suara ada ni kalau kita boleh nampak ni dinding ni dinding tiang ni jam ni lampu ni semua ni kapek ni mic ni semua ni ni botol-botol ni semua berzikir pada Allah Sabbahalillahi ma fis samawat. Subhanallah, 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 subhanallah. subhanallah. Ni. Maka tuan-tuan, bila mana kita keluar tiga hari tiga malam tu, kita nampak kalimah Allah tu bertebangan tu. tengok di pokok-pokok. Tengok di awan-awan. Ha tu. Tu salah satunya lah. Yang selebihnya tak boleh cerita lah tuan-tuan. Payah nak cerita sebab rasa tu payah juga nak cerita. Macam saya makan ciakak tiga rasa. Payahlah nak cerita. Oh sedapnya. Ni rasa masin, ni rasa manis. Macam mana tuan? Ah ha, rasalah. Betul betul ya. Ha, pergi kat kedai minta juga siakat tiga rasa, ah baru boleh rasa. Kalau saya kalau tuan-tuan saya duduk cerita, tak tak boleh. Nah sama juga lah tapi paling-paling kurang ah ha, dia nampak kalimah Allah, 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 Allah. Akhir sekali hati kita pun bergeraklah. Ha, kerana pandang kita ke mana saja kita nampak Allah. Hati kita pun Allah, <tiren> Allah, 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 Allah. Tengok Allah, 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 Allah. Ha, kurang sikit lalai lah. <Sess> Tapi tak lama. Dia tak lama tuan-tuan. Ha, dia tak lama. Biasalah. Lepas tu tengok telefon kan. Tengok telefon. Lepas tu tengok TV. Ha, tengok TV dia lenyap, lenyap, lenyap. Dia nampak orang dalam TV lah. Ha. Okey lah tuan-tuan. Ada soalan? Baguslah tuan-tuan ni. Semua tak ada soalan. Ha maknanya tak ada soalan tu maksudnya alhamdulillah kita kita boleh alhamdulillah. Allah bagi kita faham bukan saya faham kata tuan, tuan tidak. Allah bagi kita faham. Ha jadi mintalah dengan Allah supaya bertambah-tambah faham. Faham tu ada dua. Satu faham dengan akal, satu lagi faham dengan rasa dengan hati. Ha yang ni yang kita nak. Ya. Baik, Sayyidi Abu Abbas Al-Mursi rahimahullah taala berkata, "Jadikanlah zikirmu Allah Allah." Ha tuan-tuan ya, sama ada tuan-tuan nak baca dengan mat enam harakat ataupun tuan-tuan tak baca dengan mat Allah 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 Allah. Dan tuan-tuan latih hati tuan-tuan paksa dia supaya dia ikut lidah. Sampai satu tahap dia boleh bergerak dengan sendiri tak perlu dengan bantuan lidah. Ha, masa tu banyak keajaiban-keajaiban yang kita boleh lihat tak tahu nak cerita macam mana Keajaiban itu tuan-tuan sekalian boleh Macam tadilah salah satunya Rupa-rupanya Macam tadi Wallah alam saya, saya bukan nak cerita, cerita apa Ni antara yang boleh saya cerita sikit-sikit Rupa-rupanya semua ni tertulis Allah Tengok kita keluar daripada bilik Kita nampak pokok Allah Kita tengok ke awan Allah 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 Wallah alam Allah. Sama ada mata kita Ataupun hat, bukan, bukan mata ni dah Sebab mata ni tuan-tuan sekalian Kita tak pernah nampak pun Ha. Tapi mungkin mata hati kita Allah buka sekejap. Itulah hakikat yang sebenarnya. Rupa rupanya makhluk-makhluk Allah ni tidak pernah satu saat pun mereka mereka lalai dari Allah. Yang lalai daripada Allah ada dua je makhluk. Yang pertama manusia, yang kedua jin. Syaitan tak cerita lah. Tuan-tuan tak masuk narai lah syaitan ni. Memang dia dah lawan Allah dah. Iblis apa semua sekali. Yang kita yang kena taklif ni. Jin dengan itu. Ini ha, dah yang jenis lalai. Yang lain tak pernah lalai. Cuma ada setengah saya baca dulu, saya bukan baca saya duduk belajar dulu. Kadang-kadang kita tengok pokok tu kaum dia tumbang, tuan-tuan. Sama ada tumbang tu sebab angin, sebab sebab kena langgar, katanya wallahu a'lam Pokok itu dah lalai, dia lalai. Allah matikan terus dia. Burung duk terbang, pam langgar, burung jatuh mati. Burung tu lalai. Karena Allah tak benarkan makhluk lain lalai. Tapi manusia Allah bagi pilihan nak lalai pun boleh nak ingat Allah pun boleh tapi lalai akhirnya akan masuk neraka ingat Allah akan masuk syurga Allah bagi pilihan makhluk lain Allah tak benarkan ha ya Allah kita tuan-tuan maka sesungguhnya isim ini adalah sultan segala isim isim ni nama ni nanti kata pak orang kata gila isim kan zikir-zikir nanti gila isim gila isim isim tak gila dia yang gila Ha. Cuma kenapa dia jadi gila? Sebab dia niat kepada selain Allah. Dia tuan-tuan, kalau tuan tuan hama surah-surah macam surah apa ya? Surah yang kuat. Allah Subhanahu wa taala. Apa satu surah yang yang boleh jadi kuat? Kalau tuan tahu sab sabihis -sab tak silap saya tuan-tuan. Surah ni boleh kuat. Sehingga kalau tuan tuan hama sungguh-sungguh pokok kelapa tu boleh cabut. Ha. Tak pernah dengar. Tak pernah ya. Eh? dia boleh boleh kuat. Uh, ada satu ya satu daripada almarhum Tok Guru uh, Tok Guru Harundin. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasa. Kalau kita amang sungguh-sungguh hayat tu, kalau kita duduk atas bukit, kita nak turun tak boleh. Bukit tu dia ranak. Tu daripada almarhum Datuk Dato' Harundin. Ha uh, ni ilmu Islam ni hebat-hebat. Tuan-tuan sekarang jangan-jangan jangan main-main. Jangan, jangan sebab tu orang kafir tak tak berani nak berperang dengan orang Islam. Ha, dia tak berani kalau betul-betul orang Islam yang beramal dengan ilmu-ilmu ni. Ha, cuma sama benda tu dia nak benda lain. Selain Allah. Dan dia tak ada guru. Ha, biasanya dia jadi isim. Ha, isim. jadi jadi tak tahulah orang sebut begitu sebenarnya. Isim tu nama. Ha, jadi sesungguhnya isim ini. Ataupun nama Allah ini. Adalah Sultanul Isim adalah merupakan penghulu kepada segala-gala nama Allah yang lain-lain. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malikul Kudus tu. Apakah nama yang paling sultan, yang paling menjadi penghulunya ialah Allah. Ha, nah, baik, kemudian ia ia kilauan dan hasil kilauannya adalah ilmu. Manakala buahnya adalah cahaya. Ya dia nama yang yang ni ibarat ni lah tuan-tuan sekalian ya. tak boleh nak cerita macam mana lagi maka diceritakan dalam bentuk sebuah ibarat maka dia adalah nama yang begitu berkilau dan kilauannya adalah ilmu manakala dia ada cahaya maka dia ada buah buahnya adalah cahaya sebaliknya bukan cahaya tersebut yang dicari bahkan apabila telah mula berlaku kasyaf ha, telah mula tersingkap mata hati saya dengan tuan-tuan maka perbanyakkanlah zikir ha, pilihlah ya sebenarnya kita sebab tu kita kena kena beza betul-betul tuan-tuan kita zikir tu kita nak apa sebenarnya ada orang dia berzikir kerana nak berzikir. Sekadar itu, tak, tak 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 sampai lagi tu. Ada orang berzikir sebab nak pahala. Kenapa tuan-tuan zikir lepas maghrib? Sebab nak pahala lah kan? Dan zikir lepas maghrib tu pula apa lagi yang kita dapat? Allah ampunkan dosa kita walaupun sebanyak buih di laut. Sebab tu tuan-tuan, tuan-tuan kena tunggulah sekejap. Ya kalau ada janji dengan kawan-kawan pun lepas maghrib lepas maghrib bagi-bagi masa sikit lah lepas bagi salam ni duduk sekejap bacalah 33, 33, 33 tu Allah akan ampunkan dosa kita walaupun dosa kita sebanyak buih di laut ni dalam buku ni dah dalam buku ni yang kita baca awal-awal dulu ingat lagi tak? duduklah dulu tuan-tuan sungguh berbaloi imam kita baca kita ikut Lepas habis saja dia baca dan kita habis saja kita ikut Allah ampun dosa kita sebanyak buih di laut. Mana kita keluar daripada surau ni, Allah dah ampun seluruh dosa kita. Takdirlah kalau Allah tuataskan matikan kita malam ni, alhamdulillah dosa kita dah tak ada. Benda paling penting dalam hidup ni tuan-tuan, sebelum kita meninggal dunia, Allah ampunkan kita daripada dosa-dosa. Ni benda paling penting. Tuan-tuan buatlah macam-macam mana pun. Ha, benda paling penting sekali. Sebab apa? Sebab kita tak tahu pahala kita cukup tak untuk ditimbang di akhirat nanti nak bawa ke syurga. Cukup tak? Kecuali satu aja Allah ampun segala dosa. Maka pahala sedikit pun Alhamdulillah. Sebab apa? Sebab dosa dah diampunkan. Kalau timbang sedikit pahala pun Alhamdulillah insya Allah akan berat pahala. Sebab apa? Dosa-dosa dah tak ada. Itu yang paling penting sekali. Sebab kita, saya sama lah saya dengan tuan-tuan kita sama. Kita pun tak tahu. Agak-agak kalau timbang sekarang ni kalau kita mati sekarang Allah timbang mana berat? Kita pun tak tahu tuan-tuan. Tapi rasa-rasanya berat mana? Ha, rasa-rasanya. Tapi maka kalau tuan-tuan tanya saya, Ustaz, Ustaz rasa macam mana? Saya akan jawab saya ni rasa-rasa banyak dosa, berat dosa. Habis kalau dah berat dosa, kat mana lagi nak duduk? Allah. Jawab bolehlah tuan-tuan. Saya rasa saya berat dosa rasa. Kalau itu jawapan kita, kita dah tahu dah di mana kita. Neraka. La hawla wala kita tak mampu nak tanggung tuan-tuan. Maka tuan-tuan dan puan-puan saya samalah, saya sama. Ya. Sekarang ni banyak apa ampunkanlah aku ya Allah. Maafkanlah aku ya Allah. Janganlah kau bakar aku dalam neraka ya Allah. Selamatkanlah aku ya Allah. Kalau boleh ya Allah aku masuk dalam kubur malam ni ya Allah. Kalau kalau aku masuk dalam kubur malam ni ya Allah. Malaikat tanya soalan pada aku ya Allah. Aku tahu aku tak dapat jawab ya Allah. Boleh tanya pun tergagak-gagak tuan-tuan sekalian. Tuan tak pernah tanya, tuan tak pernah kena, kena tanya SPRM pernah tanya, pernah kena. Saya tak pernah lagi. Polis pernah lah, polis tanya, lesen ada. Ha oh, tu pun cari lesen tak jumpa dah. Tadi ada sini. La haula quwwata illa billah. Tapi dia, Allah, alhamdulillah tuan masa saya tak ada lesen dulu, polis tahan tapi dia tak pernah tanya lesen. oh, tu alhamdulillah. <idor> ada satu kali itu dia tahan. Dia tahan, dia pening. Cucigt. Bukan pening, polis ada ke ni? Tak ada kan? <t filarda> <tuh, tuh. dia tahan saya dia termenung dia termenung termenung tapi saya sebelum keluar masa tak ada lesen dulu sebelum keluar habis ayat saya baca tak tahulah ayat, -ayat mana satu mujarab setiap kali jumpa termenung dia akhir sekali ada satu kali dia tanya ada apa dalam beg tu oh saya kata saya baru baru mengajar tuan kitab lah tu dalam beg, beg tu. boleh tengok kitab dia nak tengok kitab dia nak buat apa tengok kitab, kitab? tu saya pun buka bagilah kitab tauhid kita tengok, oh kita tahu hit. Tak pernah jalan lah. baik. Tapi hati tak payah cerita lah tuan-tuan. Subhanallah, berdebar, berdebar, berdebar. Lepas dia lepas kita tu, kita naik motor kata terketa lagi kita. Kata -kata. Itu baru, baru boleh kalau malaikat. Lepas tu saya cakap awal-awal, memang saya mengaku pada tuan-tuan. Saya cakap pada Allah, tolonglah ya Allah. Tolonglah kalau aku mati, aku dikuburkan ya Allah. Kau tolong jangan benarkan malaikat tanya soal jawabnya. Cakaplah tuan-tuan. Allah kata, udu'u ni, astajibin aku. Kamu minta dengan aku, aku akan mustajab permintaan kamu. Minta je tuan-tuan. Ya, selagi mana nyawa kita masih ada ni, minta je lah. Tolonglah ya Allah, jangan bakar aku dalam neraka ya Allah. Tolonglah ya Allah, tolonglah ya Allah. Selamatkanlah ibu bapa aku ya Allah. Masukkanlah mereka semua dalam syurga ya Allah. Aku merayu ya Allah. Cakap lah tuan-tuan. Sehingga Allah kasihan belas kepada kita. Kesian sungguh tengok haji ni. Tiap-tiap malam menangis. Tiap-tiap malam minta minta dilepaskan daripada neraka. Tak apa, okey. Macam kita dengan mak lah tuan-tuan. Kita dengan mak kita dulu minta duit. Tuan-tuan pernah minta duit. Minta 10 sen aja Menangis. Menangis. Oh, ambil lah. Nah, dapat juga. Janji dapat. Sama lah kita dengan Allah. Kita menangis je lah. Janji Allah tak bakal ke dalam, neraka. Allah masukkan kita ke syurga. Syurga mana? Terpulanglah pada Allah. Kita nak minta syurga fidah pun malu. Duha pun dua rekaat. Seminggu sekali pula tu. Saya cakap saya ni tuan-tuan. Saya. Bangun malam? Bangun malam sebulan sekali. Itu pun dah akhir-akhir dah nak nak apa? Nak subuh dah. Malu kita nak minta janji ya Allah masuk ke kita ke syurga. Tapi sebenarnya cara ni, cara orang yang tak ada apa? Tak ada cita-cita besar. Kita kena ada cita-cita yang besar. Ya Allah masukkan aku ke syurga firdaus ya Allah. Aku tahu aku tak bangun malam ya Allah. Aku tahu aku derma tapi sedikit ya Allah. Aku tahu aku baca Quran tapi tapi sedikit ya Allah. Hati aku kadang-kadang banyak lalai ya Allah. Tapi aku nak masuk syurga Firdaus ya Allah. Bagi lah tuan-tuan. Ah -tuan. ha, gitulah. Allah. Jadi apa yang saya nak sebut begini, nak sebutnya ialah kita nak apa sebenarnya? Allah. Okay. Tapi melalui zikir tu kita beri sebut Allah dan dekat dengan Allah. Maka zikirlah. Tapi jangan terhenti pada zikir. Baik, bila mana kita berzikir, hati kita bercahaya. Maka jangan fokus pada cahaya itu. Sebenarnya bukan kita cahaya yang kita nak. Kita nak dekat dengan Allah. Kita nak mengenal Allah. Kita nak keampunan Allah. Bahasa ringkas, kita nak Allah. Itu yang dikatakan murid. Apa makna murid? Orang yang nak Allah. Saya berhenti 8.5 tawanya dalam 5 minit lagi ya. Hmm. Baik, saya nak habiskan di sini. Tapi kalau yang ni pun sebenarnya dah habis dah baca tuan-tuan Untuk untuk bulan depan kita masuk 205 dah. cuma saya tambah kita baca sikit-sikit lagi untuk tambahkan lagi apa yang yang kita kita boleh faham daripada zikir Allah tu. Mana tadi? Pilihlah zikir Ismul Azam berbanding zikir-zikir yang lain. Baik. Allah ni dia ada lima atau lebih nama atau istilah Pertama, ismu zat Nama kepada zat Allah Allah ni Sultanul isim Penghulu kepada nama-nama yang lain Boleh Ismul mufrad Kata nama yang tunggal Dia juga Ismul a'zam Nama yang teragung Terhebat Jadi, kalau kita nak zikir Dengan yang inilah ini kata ulama. Setengah ulama perpandangan tidak ada tidak ada zikir yang lebih hebat, kesan dia, cahaya dia lebih besar, manfaat dia lebih banyak, kesan dia lebih cepat. Maka hati kita akan ditajalli, dizilmukan dengan dengan rasa orang panggil apa berkait dengan ketuhanan ini, kebesaran keagungan ini lebih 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 besar rasa dia ialah dengan zikir ini. Ha gitu jelah tuan-tuan. Cuma ada ustaz baru ni saya baca dalam Facebook, dia kata dia tak setuju. Dia kata dia tak setuju dia, dia setuju dengan zikir Allah-Allah Tapi dia tidak setuju Bila mana dikatakan zikir Allah yang paling baik ha, Dia tak setuju uh, saya, bacalah, saya baca lah saya, saya tak komen apa-apa lah tuan-tuan sekalian dia Wugi uh, masa uh, Sebab yang kata ni Bukan orang sebarangan ni tuan-tuan Yang tulis ni, yang cakap ni Yang tadi, Imam Junid Siapa Imam Junid ni? Wali besar Yang kata ni pula ialah Sayyidul Abul Abbas Al-Mursi antara awliya-awliya Allah guru kepada awliya, awliya apa ni yang kita baca kita bukan orang sebarangan yang baca yang sebut macam ni ni ha. dia tu tak oh, tahu ustaz mana ustaz mengaji mana tuan-tuan sekalian -tuan -tuan. sebab tu kadang-kadang kita ni jangan lebih-lebih dalam menafikan ilmu orang kita bimbang-bimbang orang tu jauh lebih alim tambah-tambah yang kita nafi tu pula ilmu para awliya sebab tu kita ustaz ni tuan-tuan sekalian tuan, -tuan, -tuan pesanlah kat ustaz mana-mana pun samalah Jangan bercakap lebih pandai daripada para para wali Allah kita ni tak ada apa ni sebenarnya ni. Di luar sana ni. Di luar ni. Mungkin tak ada gelaran. Mungkin namanya tak masyhur. Tuan-tuan ni. Mungkin orang tak kenal dia. Tapi di luar sana masih ada wali-wali Allah. Yang jauh lebih alim daripada kita yang ada ni. Kita ni cakap aje banyak. Eh, tengok ni tak nak berhenti lagi Sepatutnya dah berhenti dah. Orang alim dia. Tuan-tuan pernah, pernah jumpa orang alim cakap banyak? Tak. Ni yang cakap banyak ni tak alim lah ni. Ha, berhenti dulu dah kat sini. Dulu. Betul saya cakap ni. Cakap subhanallah, dia cakap dia ni otak oh, tak, setuju. You tak setuju dengan siapa? Ya. Yeah. Kalau sekarang ni, kita jumpa doktor pakar. Kita jumpa doktor pakar. Doktor pakar cakap begini, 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 begini. Tiba-tiba ada seorang lagi. Doktor sekarang, yang tak doktor pun. <laughs> Sama juga kita kata, wali Allah ni, semua orang, satu dunia tu, orang tahu Imam Junid ni wali. Al Imam Junid al-Baghdadi, antara Sultan Awliya, antara penghulu-penghu wali-wali pada zaman dia. Dia sebut macam ni. Kursi ni. Seluruh awliya-awliya di Mesir tu duduk bawah dia. Kata macam ni. Sama juga tadi macam tu lah. Tapi tak apalah ustaz tu biarkan lah. Kadang-kadang rasa nak jawab juga kadang-kadang hmm, tak payahlah. Rugi masa itu fahaman dia tak apa nak buat macam mana setakat itulah. Saya nak baca yang terakhir lah tuan-tuan. Cukuplah setakat ni dulu. ingat nak berhenti dah nak baca lagi. Al Arif billah Imam Ibnu Ajibah berkata ismul mufrad ha, zikir Allah Allah merupakan sultan segala isim ha, dua orang dah cakap sultan ni penghulu kepada segala nama-nama Allah ia adalah ismullahil azam dia juga nama Allah yang teragung. Seorang murid hendaklah sentiasa mengingati ismul a'zam. Ya, seorang murid yang berguru dengan murabi mursyid ini kena selalu ingat isim ini. Sama ada dengan lidah dan hati bersama darah daging dan sehingga nurnya, ya, cahayanya meresap ke seluruh anggota. Dia zikir ni ada dia tuan-tuan sekalian. Saya pernah sebut pada tuan-tuan semua dalam Islam ni dia adalah nur. Sembahyang nur. Baca Quran nur. Berzikir, nur Ilmu, nur Apa makna nur? Cahaya Sebab Allah Ta'ala ni Dia akan jaga manusia Saya tutup sini lah tuan-tuan Saya rasa cukup dah Saya yakin tuan-tuan orang, orang yang faham insya Allah. Ya faham Saya nak sebut begini Yang saya pernah sebut pada tuan-tuan Hidup Konsep hidup dengan Islam Dia hidup dengan cahaya Di luar daripada kehidupan Islam Hidup dalam kegelapan apa makna cahaya? Cahaya dalam bentuk dia panggil cahaya kiasan. Cahaya sembahyang. Sembahyang ni cahaya ni. Dalam sembahyang tu pula kita baca Quran. Quran tu cahaya. Masa sembahyang tu pula bukan setakat baca Quran, zikir Allahu Akbar, subhanallahi wal hamidah. Ah, cahaya lagi. Dan orang yang sembahyang ni dia beriman. Tak mungkin orang orang sembahyang tapi dia tak beriman. Maka biasanya dia akan beriman pada Allah. Iman itu juga cahaya. Mana dalil Dalilnya ialah Allahu waliyyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ilan nur. Allah ni wali kepada orang beriman. Apa makna wali? Dia penjaga kepada orang beriman. Bagaimana dia jaga orang beriman? Yukhrijuhum. Allah keluarkan orang beriman ini minadh-dhulumat daripada kegelapan-kegelapan ila nur kepada cahaya. Ha ni. Wal ladzina kafaru adapun orang kafir Auliyahumut tarut. Wali-wali mereka, penjaga-penjaga mereka adalah tarut. Apa makna tarut? Syaitan. Bagaimana syaitan jaga orang kafir ni? Rupanya orang kafir ada penjaga juga tuan-tuan. Bagaimana nak jaga orang kafir? Yukharijuhum minan nur ila dhulumat. Tu ayat tu surah Al-Baqarah juzuk 3 tu. Syaitan akan keluarkan orang kafir daripada cahaya kepada kegelapan, kegelapan syirik, kegelapan kufur, kegelapan maksiat, seluruh dalam kegelapan. Sebab tu mereka tak nampak syurga dan neraka. Mereka tak nampak halal dan haram. Mereka tak nampak dosa dan pahala. Ya. Kalau mereka nak makan, mereka makan. Janji, kenyang. Dapat pahala ke dapat dosa, peduli apa? Dah kenyang dah. Ya. Mereka minum sampai mabuk. Ya, padahal bukan mereka tak tahu. Sebab tu atas kan, kita ditulis di lori-lori apa semua kita baca. Ya, tidak dibenarkan memandu dalam dalam apa dipanggil? Alkohol Pengaruh Dalam pengaruh alkohol Kenapa tulis kat situ? Kalau dah alkohol tu elok Masa memandu tu dah minum banyak-banyak ha? Dah kalau dah, dah elok Dah boleh hilang-hilang apa? Hilang dahaga Hilang mengantuk Minum banyak-banyak Tapi kenapa tulis? Nak katanya alkohol tu adalah Buruk Kesannya Habis yang duk buat kilang arak juga tu Buat kilang yang memburukkan keadaan tu Sebab dia buta Dia tak nampak Dia duduk dalam gelap Pelik tuan-tuan sekalian. Tahu dah. Eh, kilang punya besar. Buat apa? Buat minuman. Minum apa? Minuman yang memabukkan orang yang sampai tak boleh memandu. Tak dibenarkan memandu. La haula. Habis yang buat buat kecil-kecil dah lah tuan-tuan sekalian. Tu kat Shah tu. Apa tu? Tak nampak. Kenapa tak nampak? Sebab duduk dalam gelap. Kenapa duduk dalam gelap? Sebab peng pengawal dia, penjaga dia, syaitan. Bukan Allah. Ha. Okay lah, lama sangat dah malam ni ni. Ya, tak boleh dia ya, tak boleh lama sangat. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi ajma'in. Allah marzukna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilham al malaikatil muqarrabin. Allah marzukna futuhal arifin ya fatahu ya alim ya fatahu ya alim. Wa sallallahu ala sayidina wa maulana Muhammad wa alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum ya karim. Allahu akbar.